but only if you listen to call me lama gila tak nampak airport. Lama gila tak travel. Aku nak apa? Okay. Mari kita enam orang. Dia kata koyak ni. Kena bunyi by the bay. By the bay. Kita nak tengok flower dome. After flower dome, kita akan pergi garden by the bay. And we will watch the show tonight. So stay tuned. Okay, bye. Jom in. Jom in. Senyum. Sudah. Burung. Dia tak burung tu gemuk. Tahu. Dia tengah cikut. Terbang tadi kat situ. So since semua orang busy ambil ama, so I'm alone taking walk. Hai. Daddy patah balik lah. Ding ding. Buka ni. Tak main tidur. Bunga guys. Bunga. Ting. I found my favorite flower. So now we're at Cloud Court. Ingat nak tengok tepi tu, tapi tu scary. I am not okay. Nak ambil apa kat sini ke? Member gayet. Gayet gitu. Dia mesti buat lampu tadi pandai. Betul. Itu dulu. Ha? Kita jalan dalam pun.
Apa sejuk? Sekarang kat belah kiri sampai sekarang.